Exacto. Exacto, one more to work back to and very good morning. So, Mr. Yung kita Al-Fatihah. So yang saya tunjuk tadi kan, mana ni dah ni? So, orang muda lagi, you can do what you can. Tak ada siapa boleh cakap awak tak boleh achieve. Baru week kedua, so banyak lagi. That's why saya kata start doing your PSPM. Kena buatlah PSPM tu eh. Okay, so saya masuk terus chapter 2. Sebab kita dah masuk chapter 2 dah ni. So memang cepat. Matrik ni memang cepat. So tak boleh nak slow-slow lah. Awak tak boleh lah nak. Tak apalah, tak apalah. Saya tunggu result keluar lah. Tak boleh. You dah kena start by now lah. Okay, so kita masuk kepada chapter 2 is about. Chapter 2 is about. Kalisha dia ni apa? Dah ada ulcer kat dalam. Mesti dia nak makan susah. Memang chef MD lah. Balik. Patutnya cuti. Okay. So masuk kepada chapter 2. Kenapa dia telah keluar? Okay. Ini. So siapa yang tu, this week you already done this experiment lah. Kalau you perasan, you buat kalau you perasan buat. Sepatutnya you dah buat experiment ni. P7 dah buat dah. Okay. F4, P4 I think. So you dah buat dah kot. FOP4 you buat eksperimen ke? You online ke? Face-to-face? Ha? FOP4? Ya mula dah. Kita buat report saja, prelab saja. Online? Online. Okay. Macam H2P7 orang buat secara face-to-face lah. Sebab Amali je saya buat face-to-face. Okay, so in this is the capacitor lah. So if you look at here, there's a lot of shape of capacitor lah. Kenapa there is a lot of shape? Because the capacitor is the function is to store energy or charge. So nilai-nilai yang where the value of capacitor is different lah for every type of the shape lah. Tengok kepada alat you nak guna apa, nak simpan ke atau nak keluar. Depend. So that's why we have a lot of shape lah of capacitor. So in this topic, there are two things lah, capacitor and dielectric. So you akan belajar capacitor and dielectric. Dielectric is inside the capacitor. Dia duduk dalam capacitor lah. So this is 3 hours. So today boleh habis ni lah. So next week kita buat tutorial dia. Okay, capacitor and dielectric. So capacitor, we learn about capacitor. The symbol is C. A capacitor ada dua, series and parallel. We have to know how to calculate the capacitor in series and parallel. And then ada proses charging and discharging of capacitor. And then dielectric lah. So dielectric ni adalah inside the capacitor. Okay. At the end of this chapter, student should be able to define. So define keluar dekat UPS lah. So UPS 1 you akan adalah chapter 1 to 3. So this is also include lah dalam you punya UPS. So define capacitor, capacitor. Capacitor. So you have to make sure you down beza capacitor dengan capacitor. Capacitor is the device, alat dia. Capacitor is the value yang alat tu boleh simpan lah. So nilai selalunya 10 microfarad, itu refer kepada capacitor, not a capacitor. Capacitor alat lah, alat saya. Okay, symbol untuk capacitor is C equals to Q over V lah, where Q is the charge and V is the voltage. Next, we need to derive and determine the effective capacitance in series and parallel. So you need to know how to calculate lah si effective dalam series and parallel. And then you need to derive and use. Determine use ni keluar kat PSPM lah. Ni semua ni PSPM derive. Iaitu U sama dengan half CV squared sama dengan half QV sama dengan half Q squared over C. Okay, what is capacitor? Tapi you, kalau you tengokkan tadi tak ada definition capacitor. So this is general knowledge lah. Dia sejenis apa? Device lah. What device that capable store electric charge. So dia simpan Q and dia simpan electric potential energy lah. So dia simpan U.
So Q tu you belajar yang mula-mula sekali lah, charge, ada positive charge, negative charge. Okay, so it consists two conductor plates separated by small air or thin insulator we call dielectric. So kalau kita buka kapasitor tu, saya tak tahu, tak sure dalam ni tak ada. Kalau kita buka kapasitor, kasi sini tak ada. Kita tengok kapasitor inside kapasitor. Kapasitor. Ni. Okay, so kalau if kita boleh buka inside the capacitor, actually inside the capacitor ni akan ada dia ada separation. Dia ada separation lah, dia ada gap antara tu. So the antara gap di antara dia ni boleh ada sama ada small small air, tak boleh, sama ada small air ataupun you letak dielectric lah. So that's why kalau you tengok tadi dia kata it's a consist two conductor. So this is two conductor that separated by a small air. So tengah-tengah ni boleh jadi air. Air ataupun thin insulator. So you letak satu thin insulator that we call it dielectric. Example of dielectric is mica, ceramic, paper, even oil. Selalunya kita guna oil lah. So that's why kalau you guna a very high voltage kapasitor, you meletup, dia akan keluarkan cecair. So ini dia menggunakan dielectric oil lah. Okay, the shape of the capacitor is cylinder, spherical, parallel plate lah. Symbol kita akan pakai di symbol lah. We usually use the symbol or the symbol. But ini yang untuk UV syllabus, we use the symbol on. Okay, use of capacitor. Banyak kegunaan capacitor lah. Dia boleh digunakan untuk photo flash unit, giant laser, on switch. And then dia boleh digunakan dekat computer keyboard, you punya calculator, banyaklah dia punya function. Okay, ini baru masuk PSPM lah. Capacitance. What is capacitance? The ratio of charge on either plate to the potential difference between them. So itu maksud potential difference lah. Okay, C sama dengan Q over V. Okay, so Q is the magnitude of charge on each plate. Q ni adalah magnitude sahaja on each plate. V is the potential difference across the plate. This is a scalar and the unit is farad ataupun coulomb per charge, because C, Q is coulomb, V is, so we get CV negative 1. Selalunya kita guna farad lah, farad. Okay, 1 farad is the 1 coulomb store on each conductor plate. As a result, potential difference between 1 volt. Senang je lah. C sama dengan Q over V. So you nak dapat 1 farad, semua ni kena 1 lah. So sebab pernah keluar soalan, dia minta 10 farad. Dia tanya, define 10 farad. So you cakap lah, sama dengan 10 coulomb divided by 1 volt. So dapatlah 10 farad. Tak bolehlah you buat 10 kat bawah. Kalau 1 bagi 10, dia tak akan dapat 10. So salah lah. So yang you ubah hanyalah 10 coulomb lah. Kalau dia minta 50 farad, so you jawablah 50 coulomb. The charge of 50 coulomb store on each of conductive plate are a resultant of potential different of 1 volt. So dapatlah 50 farad. Okay, Q sama dengan CV, di mana kalau C adalah constant, so Q adalah directly proportional dengan V lah. So makin tinggi you punya V, makin tinggilah you punya capacitance, charge yang boleh store lah. Semakin tinggi you punya V, semakin tinggilah you punya charge yang boleh store. 1 microfarad adalah equals to 10 power of 6 micro. 4 pico adalah 12. Ini benda yang basic eh. Saya harap awak tahulah yang ini. Benda yang basic ni. Okay. Yang ini dia nak cakap 1 picofarad adalah 10 power of 6. Sama dengan 10 to power of 2 kat sini. So dia boleh letak micro lah. So dia akan sama je lah dengan power of negative 6. Tak apa, awak just perlu tahu, selalunya kita guna yang ini je, microfarad ni. Okay, the greater the capacitor, the more charge required. So kalau you nak C, you meningkat,
So banyak C you besar, so maksudnya banyak charge lah boleh tersimpan. Okay, kita masuk kepada kapasitor in series. Okay, in series the kapasitor adalah duduk macam ni. Series selari. Okay, so kalau you tengok dekat sini, kita ada C1, C2, C3. Okay, in series, dia boleh gabungkan ni, dia akan jadi C effective. Ni, C effective. Gabungan C1, C2, C3, kita akan panggil dia sebagai C effective. This one effective. Okay, so what happen? The thought in series circuit, the magnitude of charge adalah sama. So Q effective adalah sama dengan Q1, sama dengan Q2, sama dengan Q3. So Q is the same. So what happened to the V? So Q, C sama dengan Q over V. So V akan sama dengan Q over C. So V1 akan sama dengan Q1, C1. Sama dengan Q over C1 sebab Q1 tadi sama dengan Q. Okay. Ni nak tunjuk derivation je ni. Okay, kalau V2 sebab ini formula based on this lah. Kalau you guna V1 semua akan jadi 1. Kalau you guna V2 semua semua akan jadi Q2. Ha, macam tu. But Q1, Q2 kan sama. So dia dapatlah Q semua kat atas. Okay. Dari situ nanti potential difference adalah tambah. Tambah. So dia tambah semua ni. Q ni dia boleh bawa factorize ke bawah. So dapatlah C effective. C effective tambah 1 over lah. So dapatlah 1 over C effective sama dengan 1 over plus plus plus. Jarang dia tanya derivation ni. So saya harap you just hafal lah. Okay, kalau saya jadi awak, saya just ingat dia punya formula ni lah. Saya akan hafal resistor. Okay. Awak akan ada dua. Series. Okay. Awak akan ada dua. Series parallel. The first thing yang you need to know adalah dia punya kedudukan. Kalau series, dia straight. Dia tak ada junction. Kalau parallel, dia ada junction. Dia ada junction. Dia ada junction. Mana junction tu? Junction ni yang ni. Ni. This is we call it as junction. Itu adalah junction lah. Okay. So, kalau untuk kapasitan, C untuk series, dia akan jadi 1 over. C1, C2, C3. For parallel, dia akan jadi plus. Actually, dia terbalik dengan resistor. Resistor kalau series, plus. Kalau parallel, 1 over. So, the one that you remember, kalau saya lah, the one that I remember masa form 5 adalah this one. And this one. Sebab kita banyak guna resistor rasanya dalam masa dekat SPM. And I know that the function of resistor is resist. Memberi halangan. The function of capacitor is store. Dia simpan charge. So function dia pun berbeza. So saya hafal satu. Saya just hafal resistor. Resistor for series plus. So when we come to the capacitor, dia akan jadi terbaliklah 1 over. Sebab dia terbalik ni. Okay. Boleh tak tahu? Boleh tak? Benda ni penting ni. Ha? Boleh tak diam dulu? Boleh, madam. Boleh, madam. Okay. So, kita tengok parallel pula. Sama lah ni, parallel. Ha. You tak perlu tahu pun. Okay, yang you perlu cuba kena ingat lah. Kalau untuk parallel, kita dah tahu dah voltage dia akan sama. V1, V2, V3. Voltage dia akan sama.
So ini adalah dia punya formula lah. Dia nak tunjuk formula dia kalau nak guna dia sama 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 Q C sama dengan Q over V. So Q sama dengan CV. So Q1 C1 V1. Tapi tadi voltage sama, so dapat formula ni. So dapat formula ni, dapat formula ni. Tapi untuk series form, Q dia tambah. So dia akan jadi tambah. So that's why you akan dapat tambah. So tak perlu risau. Yang penting you tahu dia punya formula. Sebab formula is not given. Dalam you punya exam tu tak ada. Okay, contoh macam ni. Ha ni. Dia ada bagi ni kan. Determine the C effective for ni. So maknanya kita nak cari total. C effective ni, effective ni total. Berapa total capacitance yang ada kat sini. Dan dia kata all the capacitor are identical dan dia adalah 2 microfarad. Okay, you always start daripada jauh daripada battery. You always start away from the battery. So you start dekat sini lah. So saya level ni C1, C2, C3, C4, C5, C6, C7. So saya akan start dengan ini dulu. So ini bentuk apa? Okay, tengok dekat kaki dia. Kaki C1 nak bertemu dengan kaki C2 tak ada junction. Junction tu maksudnya macam ni. Maknanya ni C1, ni C2. C1 nak bertemu dengan C2 ada junction. Tapi yang ni tak, yang ni straight line. Ini maksudnya dia kalau ada air sungai, air sungai tu gerak straight, dia pusing. Kalau yang ni air sungai tu dia kena pecah dua. So ini kita panggil dia parallel. Yang ini kita panggil dia series. Okay, how about C3 and C1? Kaki yang bertemu. Jangan tengok kaki lain. You tengok kaki yang saya nak, saya tengah bulat ni je. So C1, C2 and C3 kita boleh cakap semua dalam bentuk series. So apa yang you boleh buat? Ni dia buat ni. Nampak tak? Dia buat C1, C2, C3. So dia tambahlah. Dia tambah. Dia tambahkan. Tapi disebabkan dia dalam bentuk series, dia 1 over lah. So you kena buat 1 over lah. So dia akan jadi 1 over. Okay, lepas tu you kena terbalikkan je lah. So sebab ini kita bukan nak cari 1 over CX, kita nak cari CX, so you terbalikkan, so you dapat 2 over 3 lah. So this is what we call CX. Okay, the next one CX dengan C4. Okay, tengok kaki CX. CX nak bertemu dengan C4. Tengok kaki dia ni. Oh, ada junction. CX nak bertemu dengan C4. Ada junction. So this one we call it as parallel. So what happen? Parallel tambahlah. So kita akan panggil dia sebagai CY lah. Hasil gabungan ni akan jadi CY. So U plus, you akan dapat ni. Ni tak perlu terbalikkan lah. Okay. Lepas tu CY, C5, C6. Cuba tengok kaki dia. Tak ada junction. So dia adalah series. Okay, dia akan jadi CZ. CZ bertemu pula dengan C4 akan jadi parallel lah. So parallel tambah lah. So you akan dapat CZ macam ni. Okay. So jawapan akhir dia adalah C effective lah. CZ, CZ tambah C4. So tambah, so you akan dapat ni. Okay, saya tak nak you buat dalam bentuk macam ni. Okay, so saya akan ajar cara saya nak you buat tiga, dua baris tu. Sekejap ya, saya tengok. Tak. S. A. B. Boleh dia orang tak ada file tu. Ni macam dah. Boleh dah cik. Sekejap ya, tengok. Tak dalam ni.
Kalau tak ada, saya kena tunjuk lah, tak ada lah. Okay, saya akan bagi awak ni nanti, kan? Tolong. Ha, ni exercise. Okay. So, saya tunjuk satu exercise eh. Ini adalah exercise capacitor. Combination untuk semua. So, akan ada 8 soalan saya nak you buat. Nanti saya letak dalam GC. So, you kena buat. Okay. So, saya bagi contoh satu lah ni. Macam mana nak buat ni? Sebenarnya saya buka dia dekat ni lah. Banyak. Okay. Tak lah. Tak nak. Alright, so kita buka, tengok soalan ni. Yang ni nanti awak buat eh, saya bagi satu contoh je. Okay, find C effective untuk, C effective lah untuk semua ni. Okay, so kalau you tengok dekat sini, ni, apa yang pertama sekali you kena buat, you kena lukis lah, lukis balik ni. So, awak kena buat kat kertas nanti, you buat kat buku tutorial, buat buku tutorial, kau kat kertas buku tutorial. So, soalan nombor satu, you lukis balik. Satu, contoh. Okay. Lukis balik eh. Saya tak nak tak lukis. Sebab ada yang malas nak lukis. Juga betul. Belajar tu malas pula. Malas pandai tak apa. Kalau malas, dah tak pandai. 10, 5, 8, 9. 10, 5, 5, 8, 9. Betul tak? Okay. Okay. Pertama sekali awak lukis balik. Saya tunjuk satu je. Okay. Alright. So, saya nak you split. Nanti dekat you punya ni, satu adalah bahagian diagram. Ini semua kita akan lukis diagram. Okay. Yang ni kita akan letak dia kapasitor lah. Okay. Nanti ini adalah kalau soalan dia direct senang. Nanti akan ada soalan dia patah balik. So, nanti you kena pecah tiga. Satu diagram, satu untuk cari C, satu untuk cari Q atau V. So, that's why saya pecahkan kepada tiga bahagian lah. Okay, pertama sekali apa yang kita kena buat, you lukis balik kan? Kita nak cari efektif kan? Okay, so you need to use the one that very far away from the battery. But you don't have battery here. Okay, so apa yang you buat, you akan buat benda yang very complicated lah. You akan buat yang ni. So, bulat ni. So, ini bentuk apa? Tengok ni. Kaki ni nak bertemu dengan kaki ni ada junction. So, ini adalah parallel. So, buat macam ni. Ini adalah parallel. So parallel tambah ke 1 over. Dia terbalik dengan resistor. Resistor 1 over R. Kalau series tambah. Kalau series. Kalau series tambah. So dia terbalik dengan kapasitor. So dia jadi tambah lah. So saya labelkan dia CA lah. So CA sama dengan ni CA lah eh. 5 microfarad tambah 8 microfarad. Okay. Ada nanti kawan-kawan dia buat macam ni. 5 tambah 8. Sama dengan 5 tambah 8 apa? Tiga belas. Salah. Kenapa you tinggalkan unit ni? Mikro ni ada tau. Darab 10 negatif 6. So kalau nak buat macam ni boleh. Nak buat macam ni boleh. Nak malas kan? Boleh buat macam ni. Tapi buat belakang ni microfarad. So you akan dapat 13 microfarad. Okay, kalau tak nak tulis sangat banyak ni, tak perlu tulis darab 10 negatif 6. No, you don't have to do yang times 10 power of negative 6. Just buat je yang ni, so dapat 13 microfarad. Buat macam ni je. Okay, dah siap ni buat apa? Dah siap ni you kena lukis yang baru. Okay, lukis yang baru dia jadi macam ni. Inilah CA tadi tu lah. Ini 10. Dia kena sabar kena buat satu-satu. Dia tak boleh vuk terus. Okay. So kita settlekan ni semua terus. Sebab dia dalam bentuk series. Tulis series. So series apa? 1 over lah. So terus buat 1 over C effective sama dengan 1 over 10 microfarad tambah 1 over 13 microfarad tambah jauh sikit lah dia. Tambah 1 over 9 microfarad.
So lepas tu apa you nak kena buat? Kena saya punya calculator tu. Calculator ni ha. Okay. So 1 over dikit. 1 over 10. Ha ni tak payah letak microfarad, 1 over 10 je. Tambah 1 over tak biasa guna calculator ni lagi. Sebab dia benda dah cerita kat 10, 13 tambah 1 over 9. Okay, you get this value. This is not C effective, yeah, because this is 1 over C effective. So you kena bahagilah. So this is your C effective, 3.47. So my C effective is 3.47 microfarad. Sebab microfarad ni duduk atas. So bila terbalikkan, dia dari atas lah. So you boleh check. Betul tak? Yes, betul. This is 3.47 microfarad. So saya nak you buat macam ni lah. Okay, kenapa yang ni tak ada lagi? Sebab yang ni tak, dia tak suruh cari. Dia tak suruh cari. So jawapan akhir letak macam ni lah. Yang ni tak apa, biarkan dulu kosong. Okay, yang lain tu boleh buat sendiri lah. Macam contohnya yang ini. So this one you akan settlekan mana yang ini? Yang ini bentuk apa? Series tengok kaki dia ni bertemu kaki ni. Jangan tengok kaki ni. Kalau kaki ni dia tak nak bertemu dengan orang lain. Tengok kaki yang you nak dia bertemu. You nak tengok C1 dengan C2 only. So tengok kaki dia. Yang ini kaki orang nak bertemu dengan benda lain. So tak boleh, tak payahlah tengok. Okay. So dia mula ini akan series. Lepas tu dia akan jadi bentuk macam ni pula. Dia akan jadi bentuk macam ni pula. Gabungan ni jadi bentuk macam ni pula. Inilah CA. Okay. So yang ini you boleh buat semua sekali. Sebab kaki ni bertemu kaki ni, dia bertemu dengan kaki ni adalah parallel. So, settlekan semualah dapat parallel. So, dua kali je lah you buat series parallel. Okay, kalau macam ni. Ni bateri kan? Buat jauh pada bateri. Buat yang ni dulu. So, ini adalah series. Ya. Lepas tu dah settle yang ni, dia jadi bentuk macam ni lah pula. Nak lukis ni pun hilangkan satu. So dia akan jadi bentuk macam ni. Saya hilangkan satu, nampak macam ni kan? Saya hilangkan satu. Dia dapat satu. Okay, so ini, cuba tengok kaki ni bertemu dengan kaki ni parallel. Ini parallel. Sebab dia ada junction. Kalau dia ke bawah ni pun dia parallel. Lepas tu gambar bentuk dia jadi macam mana pula? Buangkan satu. Dia nak buang ni boleh? Nak buang ni boleh. So saya buang ni. So dia jadi macam ni. So ini adalah series. Boleh ke tak boleh ni? Tak tahu lah puan ni boleh ke tak. Boleh tak? Boleh ya. Boleh. Boleh? Boleh. Okay. Saya buat satu soalan yang satu lagi lah last. Sebab saya nak tunjuk yang satu lagi cara tu. Okay ni. Saya buat soalan nombor 8 eh. Okay. So saya akan lukis dulu mula-mula. Mula saya lukis dulu. Saya nak you buat dalam tutorial ya yang ni. Buat dalam tutorial next week saya nak check. Next week kita face to face. So saya nak check. Siapa tak buat ni saya suruh balik. Baliklah orang tak bersedia nak belajar. Pergi balik. Balik tidur. Orang datang ni nak belajar. Buat kerja tutorial orang tak nak. Okay, so saya pecahkan kepada tiga. Tiga. Okay, saya buat dulu C dulu. So saya akan settlekan yang jauh daripada V. So this one lah. So ini adalah CA. Saya labelkan dia, dia dalam bentuk series. So dia akan jadi 1 over lah. So 1 over C1. Berapa C1 dia bagi? C1 3, 6. Okay. 3, 6. Letak ramai tak letak ni. Tolong letak. Sebab apa kalau awak tak letak ni, awak akan salah. Kalau walaupun jawapan awak betul. So CA akan dapat. Buat ke saya pula apa-apa. Okay. Satu lilit-lilit. Satu per tiga. Awak ni dia
1/6. So saya harap awak memang dah bersedia untuk belajar. Okey ni. So 1/2 ni jawapan dia 2 lah. So 2. Benda ni belajar masa SPM. Jangan cakap tak tahu apa-apa ni. Okey, 2. So saya lukis benda yang baru. So gabung dia jadi sini. Matikan salah satu. Matikan salah satu. So dia jadi macam ni. Short note semua kena buat eh. Nanti saya buat twist, saya nak check semua benda tu. C3, C4, V. Okey. Saya matikan salah satu. Okey, saya nak buat yang mana pula? Saya akan buat yang ni. Ha, ni saya labelkan dia sebagai CB. Ini kaki ni bertemu kaki ni. Nampak tak ni ada junction. So dia adalah parallel. So parallel adalah tambah. So CB dia terbalik dengan resistor. So kalau awak tak tahu, awak buat kat tepi. C untuk series 1/2. C untuk parallel tambah. Buat kat tepi kalau tak tahu. Okay, so tambahlah CA, sorry, ni kena tulis CA. Sebab saya kita dah gabungkan dia jadi CA. CA 2 microfarad tambah C3 berapa? 2. Tak ada calculator. 4 microfarad. Okay, dah settle. So, kita gabungkan ni jadi CB kan? Okay, so ini CB. So, dia jadi bentuk macam ni lah. CB, C4. Okay. Gabungan ni akan jadi series. Series 1/2 lah. So ini sebenarnya gabung ni dah jadi si efektif lah. Awak kena lukis sampai si efektif. Sorry eh. So CB tadi 4 tambah 1/2 C4 tadi adalah 4 juga. Okay. So si efektif saya adalah 1/4 tambah 1/4. So 1 bagi answer lah. So I get 2 lah. So jawapan saya 2. So awak kena lukis, saya terlupa tadi, awak kena lukis sampai you dapat C efektif. Pentingnya kenapa? Sebab nanti kita akan buat yang seterusnya tu lah. So lukisan awak ni sampai berakhirnya awak dapat 1 C efektif. Okay, so betul tak 2? Yes, betul 2. Okay, settle. Ni betul. Okay, ini C part. Okay, sekarang kita nak buat Q dengan V. Sebab soalan nombor 1 dia suruh cari C efektif. Soalan nombor 2 dia suruh cari what is the potential difference across C1. Dia suruh cari V dekat C1 sahaja. Okay, so saya nak guna cara ni. Saya guna cara table ni sebab senang saya nak tahu dia punya ni. Okay. Kalau awak tengok ni, masa saya buat C, dia menurun. Lukisan saya ni menurun. Bila saya nak buat Q atau V, saya punya lukisan kena menaik. So, saya akan start daripada bawah. Saya akan potong ni, saya akan start dari bawah. Ni. Saya akan start daripada bawah lah. Okay, apa benda lah cikgu nak merepek ni. Okay, mari tengok. Okay. Setiap C yang ada kat sini, you kena pecahkan dia. Contoh this one, you kena ada guna C sama dengan Q over V. Jadi, gunalah C sama dengan Q over V kan. Okay, so maksudnya kena cari C efektif, Q efektif, V efektif. Tiga beradik ni you kena cari. So C efektif you dah ada 2 microfarad. V efektif, V dia dah bagi dah 12 volt. So can we find the Q effective? Yes, we can find the Q effective by using this formula. C sama dengan Q over V. So you buat kat tepi. C sama dengan Q over V. So C you 2 microfarad, Q nak cari, V you 12. So you akan dapat 24 microcoulomb. So you ada ketiga-tiga ni. Mesti ada ketiga-tiga ni. C, Q, V. Okay. Tak faham tak apa. Okay, tengok ni pula. Okay, tengok lukisan ni. Dia makin menaik. Eh, makin menaik. So tengok lukisan ni, kita ada CB dengan C4. So saya pecah. So kalau yang ni ada CA, C3, C4 ada 3. So saya pecah 3. So kalau yang ini ada 1. Yang ni tadi saya padam. Saya kena. Situ. Okay.
Yang ini ada 1, 2, 3, 4. Ada 1, 2, 3, 4. So saya kena pecah 4. 1, 2, 3, 4. Benda cikgu buat ni tak faham. Okay. Saya pecah ikut C. How many capacitor we have? Because setiap C ni mempunyai Q berbeza and V berbeza. So for example like this CB. So CB is here. So I need to find QB and VB. Ha, macam tu. Kalau yang ini C4. So I need to find Q4 and V4. How about this one? I have CA, C3, C4. This one I have C1, C2, C3 and C4. Maksudnya you boleh dapat semua jawapan melalui sini. Okay, tengok CB. Ada tak CB tadi? Ada ni 4? Oh, letak 4. Dia memang lambat lah mula-mula. C4, ada tak C4? Ada 4 juga. Okay, macam mana nak cari ni? Alamak, macam mana nak cari ni? You have to look at this one. Below punya. You kena tengok yang bawah ni punya. Okay, apa you ingat tadi pasal series? Series adalah Q adalah sama. Charge dia adalah sama. Yeah? Series, charge sama. Voltage sama adalah bila dia parallel. Series, Q same. Parallel, V same. Ha, ni general knowledge yang kamu tahulah. So disebabkan dia series, so Q dia sama. So saya terus je ambil 24 microfarad, 24 microfarad. Saya ambil dari sini. So how to find V? Use this formula. C is 4. Q is 24. 4, 24 over V. Ni micro, ni micro. Potong-potong micro. 24 bagi 4, 6 kan? Ha, so dapatlah 6 volt. So this one is 6 volt. Okay, how about this one? Also you dapat jugalah 6 volt sebab dia bahagi benda yang sama 6 volt. So you dapat 6 volt juga. Saya suka ni, you boleh check. Okay, you ingat tadi kalau series, Q is the same. How about V? V dia akan jadi plus. Kalau series, Q sama. Tapi what happened to V? V akan jadi plus, tambah. So 6 tambah 6 dapat balik 12. So betul. Boleh tak ni? Terhilang ingatan dah semua. Boleh tak? Ini memang masa sikit lah ni. Okay. Tak apa, saya buat ni pula atas ni. Soalan nak yang ni, C1. Panjang. Panjang lagi perjalanan kita ni. Okay, tak apa. Okay, tengok ni pula. You tak perlu buat semua. Kenapa tak C4 ni? Ada tak C4 ni? Ha, dah tak payah buat. Sebab jawapan ni kat sini. Ha, so, you kena buat CA dengan C3 lah. Okay, CA. Mana CA ni? 2. 2 microfarad. Okay. Mana C3? C3, berapa C3 tadi? C3 tadi 2. So C3 tadi 2 microfarad. Okay. QA, VA. CQ3, V3. Okay dah. Nah, mesti cari ketiga-tiga tu. Okay, tengok ni. Kataan apa ni? Parallel. Apa yang sama parallel tadi? Parallel V asim. So saya nak ambil V mana? V bawah lah. Mesti tengok yang bawah punya. Okay, CA ni dia duduk kat mana? CA ni adalah duduk di antara ni, CB. Sebab selepas CA, dia gabung dia dapat CB. Ha, kan? CA dapat CB. So, V parallel V is the same ni. V, 6. So, dekat sini saya akan tulis 6. Ini pun 6. Boleh tak? Series Q yang you ambil sini. Parallel you ambil V bawah. Kenapa Madden tak ambil V dekat C4? Sebab C4 ni ini punya. Tak boleh. Dia macam keturunan dia, keturunan dia. Keturunan dia datang daripada sini. Okay, so yang ini 2 2 Q ini Q, ini 6. 6 darab 2, 12 lah. 12 microcoulomb. So yang ini pun dapat baliklah 12 microcoulomb. Okay, saya suka saya boleh check balik. Saya guna color lain lah eh.
Okay, 12 tambah 12 dapat balik 24. So, betul lah. Okay. Naik atas balik. C4 tak payah cari sebab dah ada jawapan dekat sini tadi. C3 ni, nampak niat C3 ni? Ah, tak perlu cari. Dah ada jawapan belakang ni. So, saya kena cari C1 and C2 lah. Okay, so C1, berapa C1 tadi? 3. C2, 6. Okay. So, Q1, B1. Ha, ni yang kita nak cari ni. Ni soalan nak ni je. Q2, B2. Okay. Tengok perkataan dia apa? Series. Apa yang sama series? Q. Okay, Q mana saya nak ambil? Q mana saya nak ambil? Q daripada E lah. Jangan ambil pada 3. So, jangan ambil pada 3, ambil pada E. Mana Q dia? Ni, 12. So, saya akan tulis kat sini 12 lah. So, ini pun 12. Sebab series Q sama. So, C sama dengan Q over V. 3, 12. So, maknanya dia akan jadi micro-micro cancel. 12 bagi 3, 4. So, ini 4. Yang ini 6. Ini 12, 2. Okay, kita check. 4 tambah 6. 4 tambah 2, yes, dapat 6. So, betul. Ah, jawapan dia ni, 4. Jawapan dia 4, good. Ah, so, nanti dah buat macam ni, jawapan akhir tu dekat bawah. V at 1 equals to 4 good. Inilah jawapan dia 4 good. Dia akan tengok awak punya kerja kat sini. Maksudnya, saya buat macam ni kenapa? Kalau soalan tu suruh tanya V2, you ada jawapan. Kalau dia tanya VA, awak ada jawapan. Kalau dia tanya V3, awak ada jawapan. Kalau dia tanya V4, awak ada jawapan. So, you can get all the answer inside your table. Tapi agak messy lah you punya table. Messy ni sebab saya conteng. Kalau tidak, tak jadi messy macam ni. Okay, boleh tak ni? Diam buat ni. Boleh tak? Boleh, madam. Okay, nanti kita tengok kelas dia punya jawapan. Lambatlah. Nanti saya bagi contoh dia orang buat. Lambat pula keluar kat sini. Ha, lambat. Macam itulah kalau boleh saya nak you buat dalam bentuk table tu. Capacity. Aduh, apa dia nak naik combination capacitor. So, sini awak dulu semua buat. So, jangan cakap awak tak buat. Tapi kita tengok orang mendengar cakap saya lah. Ini rasanya dia orang tak buat table lagi ni. Saya tak ada dia orang table. Saya ada dia orang table. Cari ke satu-satu. Saya ajar dalam table. Kenapa yang ni saya tak ajar lagi table? Fadila ni baik. Dengar kata sikit. Oh, saya tak ajar lagi dalam bahasa tu pasal table. Itulah saya dah ajar dah. So kalau boleh buat table lah. Dan lukisan ya, saya nak kenal lukisan sampai si efektif. Mesti ada sampai lukisan you dapat C efektif. So buat dalam bentuk table. Senang untuk kita tahu mana satu yang kita nak cari. So kalau boleh ada lukisan, buat sampai bentuk dalam table lah. Jawapan akhir biar je dalam bentuk ni. Okay dah habis tu masuk balik ni. Mana ni? Okay sebenarnya saya dah cerita-cerita ni dah habis dah sampai. Ini adalah charge. Okay, saya masuk pada energy store lah. So, simbol dia U. Okay, W sama dengan V ni. Ini mana datang? Ini daripada chapter yang mula-mula awak belajar tu. So, dia arrange ni.
dia masukkan V ni sama dengan mana datang ni, C sama dengan Q over V. So V jadi sama dengan Q over C, dia masuk execute dalam ni. So dia akan integrate, dia integrate. So dia dapatlah sama dengan half QC. Okay, you tak perlu tahu dia punya derivation. Formula ni pun you tak perlu tahu, dia ada bagi dalam exam. Ini semua ni dia bagi. So tak perlu hafal lah. Cuma masalah je you tak tahu nak guna yang mana satu lah. Okay, macam mana nak guna ni, tengok kepada soalan dia bagi lah. Kalau dia bagi Q, dia bagi V, guna ni. Kalau dia bagi C, dia bagi V, guna ni. Kalau dia bagi Q, dia bagi C, guna yang inilah. Itu je, ini energy lah. Soalan awak nanti dia akan macam ni. Dia suruh cari C effective. Dia suruh cari charge dekat Q1. Ni, Q1. So kalau awak buat table, senang. Dia suruh cari potential different dekat V2. Macam-macam soalan tu boleh tanya. Dia suruh cari energy store dekat V2, C3. So kalau awak nak cari energy store, you guna formula U sama dengan half CV squared. So you kena guna C3, V3. So you kena cari V3 dulu. So that's why pentingnya table tu lah, sebab you boleh dapat semua nilai-nilai ni melalui table tu nanti. So yang ni dia tak guna table saya. Yang ni dia buat cara pandai lah. Kalau tak nak guna table boleh, tapi aku nak make sure awak menjawab betul lah. Yang ni dia buat direct macam ni lah. Bagi saya kalau saya nak table tu senang, saya nampak-nampak kotak-kotak tu saya nampak. Okay, habis yang ini combination, close open ni. Tak apa, you boleh baca. Lagi sikit, lagi 10 minit. Okay, kita masuk kepada charging and discharging. Okay, siapa dah buat eksperimen kan? Pasal tau. Macam mana berlakunya time constant? Time constant tu berlaku bila you buat eksperimen. Kalau you perasan masa you buat eksperimen, mula-mula dia turun laju. Siapa buat eksperimen dia nampak lah. Okay, so dia turun laju. Zup, dia turun laju. Lepas tu sampai satu tahap, bila dia dekat 30, medium lambat lama. Ada termenung-termenung masa buat eksperimen. Ya, yeah, itu maksudnya dia telah mencapai time constant. Time constant ni kita panggil dia time relaxation. Waktu dia telah mencapai dia dah relax. Okay. So you need to state and use time constant. State ni keluar kat UPS. Ini keluar dekat PSPM. Sketch and explain. Graph Q dengan I lah. Okay. And then use this formula untuk charging dengan discharging. Okay, formula ni tak perlu hafal lah. Cuma you kena tahu ini untuk charging dengan discharging. Saya hafal macam ni. Saya ingat satu. Kalau satu ni maksudnya discharging lah, dia tambah. Dia bertambah. Tambah ke tahu nak, tak ingat lah. Satu, nampak satu je charging. Sebab dia ada buat plus one. Okay, so this is your capacitor. This is your voltage. This is your switch. Ini resistor. Ini adalah eksperimen lah. Okay, so apa yang berlaku bila you close, elektron akan bergerak. Ni elektron. So dia akan berkumpul lah dekat sini. Yang positive charge akan berkumpul dekat sini. Okay. So dia simpan charge. Dia store charge. Then elektron akan bergerak lah. Dan dia akan mati kat sini lah. Sebab itu dia resist the motion. Okay. Sampai satu tahap, mula-mula zero. Saya suka bayangkan charging discharging ni power bank. Okay, bila power bank you zero, bila voltage you tinggi, time you tinggi, dia akan meningkat lah. Sampai satu tahap dia mencapai V0. What is V0? V0 is the maximum lah, charge maximum voltage. Dan Q0 adalah maximum charge dia boleh simpan. Macam case power bank, you ada power bank 0%. You charge dia sampai 100% dalam masa 2 jam, 2 hours. Lepas tu you tinggalkan dia 2 days. Still lagi 100%. Dia tak akan pergi beyond. Dia tak akan naik lagi. No. Dia hanya boleh 100%. So 100% sahaja yang dia boleh simpan lah. So that's why Q dengan V0 is the maximum lah yang dia boleh capai lah. Maximum. The maximum charge yang dia boleh capai. So time. Time constant ada nilai lah 0.3 V0 dengan 0.2 Q0. Okay, ini adalah I. Okay, kenapa I berkurang? Okay, sekejap ya. Tu kena cerita juga I ni. Berarti, okay. Buat. Sebab ramai tak pasal ni. Okay. For V and Q, we are talking about the potential difference and the charge across apa? Capacitor. Yang tersimpan di dalam capacitor.
Okay, maksudnya masa you buat eksperimen ni, ni you punya voltage, ni you punya kapasitor, you letak voltmeter je. So kalau case ni, ni you punya bateri, ni you punya kapasitor, you letak microammeter je. You nak tengok bacaan across kapasitor. Okay, kalau untuk current, cuba baca. The current through resistor decrease exponentially with time. Dia bukan dekat kapasitor. Dia dekat resistor. So meaning you ada apa? Begini, you ada battery, you ada kapasitor. Nah, you letak voltmeter. Salah. Salah. Ni dia ada battery, dia ada kapasitor, dia ada resistor. Dia ada resistor. Sebenarnya ada resistor, ada resistor, ada resistor. Okay. You letak the current emitter lah at resistor. Bukan dekat kapasitor. Tu baca soalan. Baca dia punya statement dia. The current through resistor. So, what happen if the current dia lalu jalan resistor? Resistor is resist. Dia memberi halangan. So, every time the current through resistor, dia akan decreasing. Dia akan decreasing. Dia tak akan increase because dia ni jahat. So that's why your current is always decreasing. Even though dia adalah proses charging. Ini adalah proses charging. Okay, kalau proses discharging ni, battery you cabut. So dia tinggal kapasitor. So kapasitor act sebagai power bank. Macam ni lah, power bank, masa you buat power supply, dia akan simpan. Bila power bank tu you cabut, kan dia dah simpan charge kan. So dia akan act sebagai power supply lah. So dia akan ada electric, ada current masih boleh lalu lah. Okay, tapi cuba tengok dekat you punya you punya Q dengan V berkurang lah. Sebab voltage across capacitor berkurang, Q berkurang. Kan daripada 100% berkurang jadi berapa persen. Okay, tapi tengok I. Your I also decreasing decreasing tau ni, decreasing. Daripada negatif I naught pergi ke zero. Kenapa decreasing? Charging pun decreasing, discharging pun decreasing. Because dia lalu resistor, dia melalui jalan yang susah. Dia melalui jalan memberi halangan kepada kehidupan dia. So dia memang akan decreasing even though dia charging or discharging. Cuma kenapa dia negatif? Okay, kenapa dia negatif? Okay, mari kita tengok. Boleh tak ni jauh nampak kot kan? Okay, battery, kapasitor, resistor. Ini proses charging. Discharging. Battery dah hilang. Sorry. Battery kita cabut. Okay, dia hanya ada kapasitor, resistor. Ni battery saya cabut Discharging. Okay. So, masa dia mana benda tu? Mana benda tadi? Mana patah balik dia dah hilang. Boleh pula dia hilang. Nak saya lukis. Tak boleh nak tukar colour. Okay, charging battery ni, ini discharging. Tak sempat nak masuk dielectric ni. Ni kapasitor. Okay, so positif pergi sini positif, ni jadi negatif. Okay, so current flow macam ni, current flow daripada positif. So current flow adalah apa ni, clockwise, anti-clockwise, sorry. Okay, so untuk V lawan T, Q lawan T, dia punya graf semua bukit, naik bukit. Naik bukit sebab dia charging. Okay, tapi kalau I lawan T,
dia turun bukit. Kenapa dia turun bukit? Sebab dia duduk kat resistor. Eh? So ini V naught. Dia tak nak lukis dia tu. Tak boleh saya lukis. Entahlah. Ini Q naught. V naught. Ini I naught. Okay, kalau yang ini tau dia adalah 0.63 Q naught. Ha, tu kena hafal lah. Kalau V naught, V naught pula tau. Sorry. Tau dia adalah 0. Dia tak boleh nak lukis kat sini. 0.63 Q naught. Ha, tu memang kena hafal. Tau ni 0.37 I naught. Okay. What happened here? Ini positif. Perkala lain. Perkala lain. Ini positif. Ini jadi negatif. So your current akan flow ke sini. So current you adalah opposite. Ha, yang ini tadi anti-clockwise. Yang ini clockwise. So what happened to my direction of current? Terbaliklah. That's why dia start dengan negative I naught. Tapi dia masih nak pergi ke zero. Dia decreasing eh. Bukan increasing. Decreasing. Ha, masih lagi samalah. Iaitu tau dia adalah 0.3% I naught. Ha, tapi untuk Q and V, discharging berkurang. Berkurang. Q naught, V naught. So tau dia 0.37 Q naught. Kalau berkurangnya mesti 0.37 V naught. Tau. 0.37, 0.37, 0.37, 0.37. Kalau meningkat 0.63 Q naught. Ah, 1 minit lagi. Okey. Boleh tak? Aku tinggal 1 minit. So saya tak sempatlah nak habiskan. Saya stop sampai ni kan. Okey, tinggal lagi inilah dielectric sikit lagi je. Tinggal dielectric je lagi. Okey. So apa yang you kena buat minggu ni? Ada tiga banyak benda lah. Banyak tau sebenarnya you kena buat. Jangan tak tahu ya. Yang pertama PSPM chapter 1. Minggu depan saya nak buat quiz. Yang kedua adalah exercise kapasitor lah, nanti I akan upload. I bagi kat dekat apa, dekat Telegram juga, tapi nanti you kena upload lah dia dekat dalam bukti. Okay, yang ketiga tutorial lah. Dah boleh buat dah tutorial chapter tu. So there are three things. Banyak kerja sebenarnya. Ya? Boleh? Boleh tak? Nah, Azmi, boleh. Okay dah. So saya stop dengan tasbih, kifarah, and surah wala'ala.